makan, fokus tuh makan. Tarian yang berjenis-jenis. Siapa yang mau menari, boleh ikut kami menari. Dihalu-halukan dan dikalahkan. Silo. Yang mana tu? Jeping. Tu budak Cina tu. Kena panu. Dia aku semalam. Tak nak kaya tu. Itulah yang pegang kamera tu. Kenapa yang mereka cute gila? Thank you.
Okay, joget lagi.
start. Rosaklah gua ni.